Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuan Kursi yang saya hormati, pemimpin PKB Majlis Zainuddin, kawan saya Faizal Yusof, di panel Abdul Qadir, dan juga kawan baik saya, anak mahasiswa yang belajar dengan saya itu, Rosli, yang banyak jadi rujukan saya tentang pergerakan Islam di Malaysia dan di Indonesia. Saya begitu berbangga dapat bersama-sama pada malam ini. Saya dijemput untuk memberikan sedikit pandangan tentang orang kurang upaya, adakah OKU tertindas atau OKU culas. Kalau saya ingat perkataan tertindas itu, kita semua tahu. Kalau culas itu ketika saya dibesarkan di Jelbu, ada seorang OKU daripada kampung saya, orang Kampai ke Bandung, saya tak tahu jelas tadi. Saya daripada Jelbu keluar di Negeri Sembilan. Kalau culas ini artinya culas ke sekolah, artinya degil, selalu ponteng, tak kerja, dan saya dipahamkan jadi culas ini nakal. Jadi kita pada malam ini kita berbincangan. Sebenarnya apabila perbincangan seperti ini, saya telah mengiklankan di dalam blog saya selama hampir seminggu tentang program malam ini. Tapi malam tadi juga satu forum di Dewan Cina itu saya memberi pengumuman tentang sebenarnya saya begitu kecewa kerana saya katakan di dalam iklan saya itu menjemput semua orang-orang celik untuk datang mendengar permasalahan yang dihadapi oleh OKU dan orang kurang pemandangan. Dan tidak ramai saya lihat kawan-kawan yang membaca blog saya datang. Saya rasa forum seperti ini bukan untuk tuan-tuan sahaja. Seharusnya dibesarkan permasalahan ini. Dibesarkan masalah ini harus didengari oleh orang-orang yang celik. Sebenarnya permasalahan orang-orang kurang upaya ini bukan permasalahan orang-orang kurang upaya. Permasalahan ini adalah permasalahan orang-orang yang memiliki banyak upaya. Ya, betul. Mereka tidak memahami. Kerana itu mereka tidak memahami orang-orang kurang upaya. Kerana itu orang-orang upaya dipinggirkan, dilihat, dan seperti yang terlalu tadi ditangkap dan dituduh berbagai-bagai. Kerana mereka tidak memahami. Mereka tidak ada memiliki nilai tentang apakah itu orang kurang upaya, dan mereka ada menghadapi apa yang katakan ketakutan apabila berhadapan dengan orang kurang upaya. Ini adalah satu diskriminasi di dalam pemikiran dan fikrah mereka. Mereka menganggap mereka cukup sifat. Kerana mereka cukup sifat, maka orang yang tidak memiliki cukup sifat itu adalah orang yang tidak harus disamakan kepada mereka. Tetapi sebenarnya tidak ada perbezaan antara kita yang cukup sifat dan yang tidak cukup sifat. Itulah kerana nilai kita itu. Kerana itu nilai untuk mengenalkan orang kurang upaya ini harus kita ajar dan didik. Bukannya ajar dan didik orang kurang upaya ini, harus diajar dan didik orang yang penuh upaya itu, orang yang cukup sifat itu, supaya mereka tidak memiliki mendiskriminasi, dan mereka memahami. Sebenarnya mereka tidak tahu. Seperti yang dikatakan tadi, seperti di kisah di magistrate itu, adakah boleh dijamin keluar, adakah lepas dia dapat kerja. Mereka tidak tahu. Saya sendiri juga tidak tahu bahawasanya orang itu berniaga menjualkan ahli kepada perniagaan sendiri, menjualkan tisu. Saya tidak tahu. Sebenarnya malam ini saya tahu, tapi saya tahu tiap-tiap malam kalau kita duduk di mana-mana akan ada orang kurang upaya ini datang menjualkan tisu. Kadang-kadang kita pun memerlukan tisu di kafe-kafe atau di restoran-restoran di Kampung Baru, di mana-mana saja. Jadi jadi kita tidak tahu. Jadi perkara ini sebenarnya tidak diberitahu kepada umum. Umum tidak tahu bahawa sebenarnya ini adalah sebahagian dari pekerjaan yang telah berdaftar kepada Persatuan Orang Kurang Upaya. Berdaftar, kita berdaftar. Jadi ini bukannya peminta sedekah. Jadi ini tidak tahu.
tidak tahu. Jadi bagaimana perkara ini tidak diberitahu? Kerana itu saya cadangkan bahawasanya saya juga melihat